Anda, lito na rong siya anda. Ha? Una na mo rong. Ha, school mo din jumba. Tung ling adom ong kanaw lina. Ama tong sa nanje la, so long duk chen la ja, non chi ku ma. Sibin nanje. Ong ong ka. Lokal school jok sha da hosh ma chi. Ane, akal ku jong nanje. Mungkin hari nong kong school close sunjan yenda. Hari nong macam apa mah school dat kesemua deh. Hari mungkin kong student tu lah. Cepum lah menong ho. Hari school di lah dengan nong kong. Ulama kong muna. Nong kong kata kong cong mah. Hari kata macam ho dengan ni show ni cing lah pun ni show go ni show senam lah pun ni show cukit mis lah show. Mungkin nong lika lah kisah. Hari pilih tiat bangga. Pilih tiat bangga lika deh. Cak anak tak mati atau? Angsa mati atau? Saya tiada. Kau nak pergi atau nak pergi nak tahu kerja? Kau tak pergi? Kau tak? Lakukan hal non mereka pun lah. Anak gue kata orang. Hal non mereka lah. Non cak? Non cak? Non mereka apa le? Hal dia menul le lah. Lah. Kalau sekolah suci macam mana kalau, guna.